kawan atau lawan? Baiklah, hari ini kita perdebatkan isu yang penting, tenaga nuklear, kawan atau lawan. Untuk itu, saya persilakan Kelly daripada pihak pembangkang untuk memulakan ujah. Dipersilakan Kelly. Adakah kita akan mengabaikan penderitaan yang telah dilalui oleh penduduk Fukushima? Ini Kalida, seorang pelajar yang gemar berdebat. Bencana seperti ini menunjukkan bahawa tenaga nuklear hanya membawa padah kepada kita. Betul juga apa yang Kalida sedang bahaskan. Saya Ilham. Saya ialah Ilham yang sedang anda mencari. Okey. Ini Cikgu Anwar. Cikgu yang amat berjaya. Terima kasih. Seterusnya kita persilakan jemaah daripada pihak kerajaan untuk mulakan perbahasan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Dari pandangan saya... Ini pula Jemaah. Jemaah ialah seorang pelajar yang sangat berdedikasi. Macam saya. Perkataan nuklear telah dipandang buruk sejak dulu lagi. Kebenarannya, kebaikan nuklear ada banyak sangat. Dan saya meneliti perkara ini... Oh, ini rupanya Agensi Nuklear Malaysia. Nampaknya kita berada di Agensi Nuklear Malaysia. Selamat pagi, adik manis. Buat apa kat sini? Selamat pagi, Profesor. Saya curiga, apa sebenarnya kegunaan tenaga nuklear? Oh, saya Profesor Najiha. Ini pula Profesor Najiha. Beliau merupakan seorang pekerja di Agensi Nuklear Malaysia. Apakah yang akan kita belajar daripada Profesor Najiha hari ini? Jawapan awak ada di sini. Selamat datang ke Nuklear Agensi Malaysia. Wah! Pertama sekali, tenaga nuklear boleh dikeluarkan dalam masa yang mana? Tenaga nuklear juga boleh kita membuat kajian dalam bidang bioteknologi. Bioteknologi membenarkan kami memanipulasi organik mengikut kehendak manusia. Oh, Maafkan saya Profesor, tapi apakah ini? Oh, saya sedang membuat kajian. Adakah awak tahu yang nuklear yang mempunyai proton 53 dan neuron 78 mampu merawat kanser tiroid? Wah! Oh, itu rupanya kegunaan nuklear kepada masyarakat. Oh, itu merupakan kebaikan tenaga nuklear. Saya bersyukur saya dapat informasi dari sumber yang betul. Serta merupakan komponen besar dalam bidang perubatan. Dengan itu, tamatlah perjalanan jemaah untuk mencari apakah sebenarnya kegunaan tenaga nuklear. Jemaah meraih kejayaan dan mendapat hadiah daripada Cikgu Anwar. Dengan itu, dapat disimpulkan bahawa banyak sebenarnya kebaikan teknologi nuklear ini. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih kerana menonton. Dunia, bila kita semua akan berhenti.